Assalamualaikum. Tengok, bersua kembali dalam rancangan. Rancangan apa kita nak tahu? Bersama Rosid dalam Rosid Omar TV. Betul tak Wan? So hari ni kita akan buat mukbang lain macam sikit. Hari ni Rosid lama tak masak. Lama rindukan Rosid. So hari ni kita akan buat resepi sangat-sangat senang, iaitu oden manja. So hari ini kita punya periuk ditaja oleh Le Creuset Malaysia. Kalau Melayunya, Le Creuset Malaysia. Manja. Duduk rumah pun boleh buat. Time lockdown, time pening-pening kepala pun boleh buat, okay? Bila Ismail Sabri cakap duduk rumah. Macam biasa, sebelum kita mulakan dulu, kita kena buka api. 1, 2, 3. So, macam biasa, kita masukkan air dulu kepada Le Creuset Malaysia. Tolonglah taja periuk saiz apa pari-pari? Saiz 28, okay please. Sebab ini kecil untuk kita. Sebab kita kalau boleh nak jamu seluruh jiran-jiran tetangga. Manja. Dan jiran kita di tingkat 21 yang sentiasa meminta kat kita. Dia pun nak Le Creuset juga. Bekas kita boleh bagi, okay? Yang baru semua kita punya. Okay, kita tunggu sampai mendidih. Okay, nampaknya air dah mendidih. Macam biasa, kita masukkan paste tom yum. Tapi kita beli dekat Family Mart. Pari-pari kata masuk 2. Kita try dulu masuk 2. Kita kacau-kacau dia. Allah, nampak dia sedapnya. Pengsan. Masa ni tak perlu mendidih. Kita bagi masa dalam 2 minit lagi. Then kita masukkan bahan-bahan ni, okay? 1 minit 37 seconds later. Kita masukkan fish cake dulu. Ya Allah, tak sabar nak makan ni. Bayangkan time lockdown kita makan ni. Ini dah orang panggil mukbang. Ini lobster. Berbola lobster, okay? Tengah dia orang ni. Wah, ini kita masukkan udang eh. Ketam, sorry. Wah, banyaknya. Pengsan sedapnya. Okay. Ini kita masukkan fish ball. Dan kita masukkan lagi ketam. Tapi ketam ni kita masuk yang roll-roll punya. Semua ni Rosid beli dekat Jaya Grocer dengan dekat Cold Storage. Lepas tu kita masukkan chikua. Ni favourite Rosid, nama dia chikua. Tak tahulah betul ke tak. Ni favourite. Not banyak. Tapi kalau okey lah, kita masukkan macam banyak dah. Kita masukkan last kali, kita masukkan cocktail chicken ni okay. Mesti orang tanya, sayur tak ada ke? Rosid tak makan sayur. Rosid hanya lepas enoki, cendawan enoki saja Rosid boleh. Okay? Yang lain Rosid tak dimakan. Okay, macam biasa kita mukbang. Kita rasa sekejap eh. Wah, nakum. Family Mart boleh tutup, ganti Family Rosid. Riba Family Rosid, Family Omar. Bismillahirrahmanirrahim. Sangat-sangat sedap. Ya Allah, sedapnya. Kita rasa dia punya ramen pula. Kalau macam Korea kan dia, oh lambat lagi aku nak buat macam tu ya. Tak nak lidah, okay. Rahim. Cerita sini habis sini. Memang sedap, ya Allah, ya Tuhanku. So korang kena try resepi oden Rosid Omar. Sebab sangat mudah, lockdown korang tak akan pening kepala. Korang boleh ajak jiran korang. Sebab korang tak boleh pergi mana-mana, so jiran saja boleh makan korang. So apa lagi, selamat mencuba. Manja. Bye. Korang
kalau support Rosik, korang sayang Rosik, tolonglah beli Muruku Manjah. Sebab sekarang Muruku Manjah dah ada dekat Shopee. So boleh dapatkan dekat Shopee dan ejen-ejen berdekatan korang. Okay, Muruku Manjah sangat sedap. Ingat Rosik, ingat Muruku Manjah. Sedap betul! Faham tak? Haa, macam tu. Bye!